Wah, angin agak kuat juga dekat sini. So, as you can see, pakai Nayla Hijab, colour baru yang Ilham Echenta akan keluarkan. So, walaupun tak gunakan any pin, tapi tudung ni tetap maintain. Okey, rasa nak cari tempat yang lagi tak ada banyak angin lah. So, jom ikut I. Okey, outfit hari ni yang pertama, pakai Nayla Hijab juga. So, yang you nampak sekarang ni, pakai baju yang agak fluffy. Tetapi untuk orang yang berisi macam mengenakan tali pinggang untuk nampak cutting sikit. And bawa tas tangan kecil. Dan juga of course untuk you dapatkan ilusi kaki yang agak panjang, gunakan heels. Okey, selalunya orang wanita nak pakai baju yang agak berkilat, tetapi mereka rasa macam takpelah nak pakai kecuali pergi ke tempat-tempat yang event, tempat-tempat yang macam boleh bergaya. Tetapi macam yang look yang pakai ni sebenarnya boleh bawa untuk hari casual. You just perlukan matchkan dengan yang proper seluar, which mean you tak pakai swaslat, sebab kalau swaslat match dengan baju macam ni dia nampak lebih formal. Tetapi padankan dengan ripped jeans supaya dia nampak lebih casual dan boleh bersantai dengan kawan-kawan, lepak dekat kafe. So baju ni agak kilat, tontonkan dengan Nayla Hijab yang colour dia agak orang kata tone down sikit, colour dia tidak menyelah dan tanpa corak. So sangat sesuai untuk you matchkan dengan baju yang begini. Okay, especially untuk wanita, selalunya mereka sangat conscious macam mana look tudung. Tapi pada untuk trend 2021 ni, ramai yang nak perlu kerja dengan lebih pantas. So, tak ada masa nak pakai proper tudung. So macam apa yang Ilham Echenta keluarkan, Nayla Hijab ini sangat sesuai untuk mereka yang berkejaya tetapi work at home ataupun pergi ke tempat kerja tetapi tanpa perlu terlalu orang kata teliti dalam memakai hijab. Jadi nampak tak, dia agak senang saja boleh ditunjukkan. Okey, macam ni Nayla Hijab ni, cara dia pakai macam ni. So you just angkat dan letak kat atas kepala. Lepas tu you just ikat dekat belakang. So sangat mudah dan nak cepat. Dan lagi satu, Nayla Hijab ni sangat bergaya untuk you pakai dengan any baju, even though baju basahan. Okey, untuk outfit yang kedua, gayakan baru lepas meeting. So gayakan baju yang macam jaket tetapi dia agak nipis sesuai untuk cuaca kita di Malaysia ni. So padankan juga dengan jeans. Okey, jeans ni long leg jeans. Okey, supaya untuk dapat efek you lebih tinggi walaupun you berisi. Dan kenakan juga dengan my accessories. Okey, sebab baju ni dah nampak plain, jadi kita serlahkan sikit dengan rantai macam ni. And then so since nak pergi kedai, nak singgah sekejap, so pakai my mask case. Okey, tak lupa match my mask case dengan dengan baju and then colour yang sama. So mask pun okey, warna hitam. So sesuai lah
Orang kata walaupun kita pergi ke meeting ke apa, kita pun nak bergaya. Dan tak lupa dengan ibunya Nayla Hijab, colour seakan macam kopi kan. Okey, sesuai sangat bila you nak pergi meeting, tak nak nampak menyelah, tetapi orang kata nampak sedap mata memandang. Okeylah, untuk outfit yang ketiga, kita tengok selepas ni. Okey, untuk look yang ketiga, I pakai baju smart casual sebab dia sesuai untuk I pergi ke hotel sebab I nak pergi dating dengan husband kejap lagi. So tadi I pakai baju yang untuk pergi ke meeting. So malam ni I tukar gaya begini sebab lebih selesa. Kalau you pergi hotel, takkanlah you nak pakai baju yang agak sarat kan. So untuk trend 2021 ini, gaya smart casual agak sesuai untuk you gayakan di waktu malam juga. So, I padankan dengan baju yang tona, yang agak cerah dan juga my khaki pants sebab sesuai untuk pergi untuk acara-acara dinner kan di malam hari. So, I padankan juga dengan my sepatu tinggi untuk dapatkan efek badan yang lebih nampak tinggi lah sebab ia agak berisi. So, tak lupa juga dengan my tas tangan, just a simple tas tangan untuk I gayakan. And then I pakai Nayla Hijab, of course, sebab Nayla Hijab ni sangat selesa untuk digayakan dan juga very chic. And then I pilih colour yang agak cerah sebab untuk gaya malam tak semestinya kita gayakan dengan warna-warna gelap, tetapi warna cerah juga nampakkan you lebih muda. Okey, untuk Nayla Hijab ni, kalau you boring dengan look yang agak flowy, you boleh juga cuba dengan look yang you tarik sedikit dekat belakang ni and then you kemaskan. So look dia nampak different, tetapi dia adalah Nayla Hijab.